thank you very much to the Indonesian team for wanting to participate at LIMA 2015, and I hope this will not deter you from joining us at the future LIMA shows. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak melahirkan harapan agar pasukan aerobatik Jupiter Indonesia menyertai LIMA untuk edisi akan datang. Beliau terkejut dan sedih dengan kejadian itu, namun bersyukur kerana juruterbang terbabit tidak mengalami kecederaan serius.